Okey semua, hari ini saya akan ajarkan cara macam mana nak buat link ataupun username Telegram. Okey, anda klik Telegram anda, buka saja. Kemudian di hujung ni anda akan jumpa garis 3 kat bucu ni. Klik saja bucu ni dan tekan setting di bawah ni. Kemudian klik username kat sini. Kat sini anda reka saja apa username yang anda nak. Contohnya saya nak nama saya. Pastikan valid ya. Okey, bila dah available anda klik right di sini. Okey. Username anda di hadapan ni ada @. Macam username saya di sini ada @ashraf_zamzuri. Okey. So ini adalah username saya. Okey, terima kasih kerana menonton. Selamat mencuba.